أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Wahai manusia, sesungguhnya kami telah menciptakan kamu daripada lelaki dan perempuan, dan kami telah menjadikan kamu pelbagai bangsa dan berpuak-puak, supaya kamu saling berkenalan. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah dalam kalangan kamu ialah orang yang paling bertakwa. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha mendalam pengetahuannya. Surah apa ini? Surah apa ini tuan-tuan? Ialah Surah Al-Hujurat ayat yang ke-13. Jadi alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sekali lagi, dan selamat pagi, salam sejahtera, salam Jumat. Bersama dengan saya Ustaz Al-Suhaili Lajimin dalam Tazkirah Jumat pada hari ini, yang mana hari ini adalah hari Jumat yang Allah Subhanahu wa taala menjanjikan banyak dia punya fadilat hari-hari Jumat. Hari Jumat inilah khususnya Allahu Akbar ya. Dan hari ini dan kali ini saya akan membicarakan satu tajuk yang memang sudah kita biasa, yaitu satu tajuk yang berkaitan dengan syu'ub, bangsa. Puak, syu'uba. Syu'uba, puak ini. Syu'ub, berbangsa, bangsa apa lagi? Puak, kaum, dan sebagainya lah. Apakah pandangan Islam tentang ini? Apakah sebenarnya pandangan Islam tentang perkara itu, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian? Maka hendaklah kita ketahui, tuan-tuan dan puan, dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala telah menurunkan ayat ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sebelum itu mari kita sama-sama salawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa yastansul ghamam biwajhihil karim وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الذي محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وارض اللهم عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحبه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Ya Allah, ya Allah, amin. Sebab turunnya ayat yang saya bacakan tadi, tuan-tuan, semasa pembukaan kota Mekah, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah meminta Sayyidina Bilal bin Rabah untuk melakukan azan. Dan Rasul beritahulah, ya Bilal, semasa dalam pembukaan Fathul Mekah, namanya Fathul Mekah, yang mana umat Islam dan perempuan telah berada di Mekah. Itulah masuk ke Mekah, kemudian berlaku perang sikitlah. Rasulullah SAW bersama dengan umat Islam dan Islam masuk ke Mekah. Lepas Mekah itu perempuan, maka pada masa itu Rasulullah SAW, kalau baca dalam hadis dalam sirah, Rasulullah SAW telah berada di depan Ka'bah, yang mana depan Ka'bah itu ada 360 buah patung, termasuk patung Lata, patung Uzza dan sebagainya berada di sekeliling Ka'bah di situ. Maka Rasulullah SAW telah meletakkan tongkat, pedang
pap. Kena patung salah satu di atas salah satu patung lah. Kemudian Rasulullah SAW membaca ayat. Apa ayat itu? Lupa pula ayat itu. Maka hancurlah patung itu dengan sendirinya. Maka sejak itu maka hancurlah semua patung di depan Ka'bah sampai sekarang kan. Maka Rasulullah SAW telah mengarahkan sahabat baginda, sahabat yang mana sahabat ini. Kata Rasulullah SAW, ada satu kisah lah, masa di Mekah, masa di Madinah. Wahai Bilal, ini sebab saya telah mendengar tapak kaki kau ni Bilal di dalam syurga. Ya Allah, Bilal masuk syurga dah. Masa 1400 tahun lepas Rasulullah SAW beritahu, Bilal, saya mendengar kau punya tapak kaki itu di surga. Masya Allah, di surga. Apa amalan kau ini? Terus Bilal berkata, ya Rasulullah, saya ini biasa lepas sambil wudhu saya akan salat sunat wudhu. Mari kita sama-sama mengamalkan amalan yang kecil sikit je ni. Usolli sunatal wudhu rakaatain lillahi ta'ala, salat wudhu lah di masjid. Banyak ni salat sunatan wudhu. Maka Bilal pun azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bukan macam saya lah. Bilal dia punya azan tu menggegarkan satu Madinah. Bila kewafatan Rasulullah SAW dikisahkanlah. Bila Rasulullah SAW telah wafat, tuan-tuan, maka Bilal telah ke Syria mana? Di Syam lah. Kemudian lepas itu dalam satu masa itu Bilal pun bermimpi. Dalam mimpinya itu Rasulullah berkata, wahai Bilal, kau tak rindu aku ke? Kau tidak rindu saya kan ni? Bilal pun dalam mimpi itu, maka Bilal pun kembalilah ke Syam. Dari Syam kembali ke Madinah. Maka di Madinah dia pun azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini kisah. Tapi yang ini kisah Fathul Makkah. Jadi apabila Bilal melakukan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kalau kita tengok dalam satu sirah, dalam satu video, Bilal naik di atas Kaabah tu, di azan, Allahu Akbar. Dulu mana ada pembuatan suaraan. Maka terdapat sahabat yang memandang rendah kepada Sayyidina pada sahabat Rasulullah SAW, yaitu Bilal bin Rabah ini. Ada pula yang memandang rendah. Tuan-tuan, kita ketahui bahawa orang yang masuk agama Islam ini, ada di kalangan mereka ini adalah yang bangsawan, seperti Abu Sufyan lah. Siapa lagi? Muawiyah. Diorang ini pemimpin besar Mekah dahulu yang masuk agama Islam. Jadi Bilal ini adalah seorang hamba abdi. Dia hamba abdi. Dan bila berlaku Fathul Mekah, pastilah yang masuk Islam ini dia beritahu, dia ini siapa ni? Kenapa bukan yang orang-orang kaya kah? Dia cakap begitulah kali kan. Sebab ini sebab nuzul ayat yang saya bacakan tadi. Maka Jibril telah memberitahu kepada Rasulullah SAW yang perbuatan para sahabat tersebut. Semua sahabat Nabi Muhammad SAW. Ada 124,000 sahabat Rasulullah SAW. Hebat kan? Lalu Rasulullah SAW memanggil mereka dan bertanya tentang tindakan mereka itu. Lalu maka turunlah ayat yang saya bacakan tadi. Masya Allah kan? Wahai Rasulullah, panggillah mereka ni. Ya ayuhan nas, wahai manusia, kata Rasulullah SAW. Inna khalaqnakum, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala kami telah menciptakan kamu ini min zakarin. Macam itulah bunyi dia kan. Rasulullah cakap, kalau dia cakap ini semua orang takut. Mendapat macam kalau drama Cina ni dapat arahan daripada raja lah, daripada raja maharaja kan, semua akan tunduk. Jadi Rasulullah pun beritahu, kamu di sana terima nih, dengarkan perintah Allah SWT. Min zakarin wa unsa. Min zakarin wa unsa ini tuan-tuan. Min ini daripada zakarin ini lelaki. Lelaki, tapi dia bukan jamak. Bukan jamak ini. Lelaki, seorang lelaki. Wa unsa, seorang perempuan. Wa ja'alnakum, dan kami telah menciptakan. Ja'ala ini menjadikan. Wa ja'alnakum, menjadikan, menciptakan. Menjadikan
Khalaqa ni mencipta, ja'ala ni menjadikan, menjadikan. Syu'ubah ni adalah syu'ub, bangsa, puak, kaum, dalam bahasa Melayu lah. Wa qabaila, dan untuk apa? Kamu saling kenal mengenal. Wa qabaila, saling bertemu, bersua muka. Wa ta'aruf, bertaruh dan berkenal-kenalan. Ya. Kemudian Allah tambah lagi, kamu ini, Allah pun berpesan kepada para sahabat dan kepada kita semua lah. Inna akramakum, di kalangan kamu ini, Allah tidak akan tengok kepada kamu orang kaya, orang miskin, ke hamba abdi, ke ataupun siapa. Yang paling mulia di sisi kamu, di sisi inda Allah, ialah orang-orang yang takwa. Atqakum, yaitu orang yang paling takwanya kepada Allah SWT. Takwa, tuan-tuan, ialah yang sentiasa mengikut arahan Allah Subhanahu Wa Taala, mematuhi arahan Rasulullah dan meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat seterusnya apa? Inna, sesungguhnya Allah, alimun, tahu apa yang ucap Abi tadi itu. Alim kan? Khabirah, lagi hebat pengetahuannya. Masya Allah, hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita kenal Allah, kita kenal Allah daripada asma-asma Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, yang berada di hadapan saya ini, pastinya kita pun akan tertanya-tanya, untuk siapakah ayat ini? Untuk siapakah ayat ini? Kenapa Allah turunkan ayat ini? Untuk apa? Bagaimana kita hendak melaksanakannya, dan hasil kesannya apa? Itu yang kita kena tahu. Masya Allah kan. Jadi dalam ayat ini, tuan-tuan dan puan, telah menuntut kita, yang pertamanya adalah Islam menggalakkan untuk menjalinkan perpaduan dan perhubungan yang harmoni. Agama Islam datang, tuan-tuan dan puan, membawanya di sana satu risalah yang daripada Allah SWT. Katakan Allah itulah Tuhan sekalian makhluk. Maksudnya di sini Allah itulah Tuhan sekalian makhluk, yang mana Allah menciptakan, dan Allah, kamu kena sembah saya, kata Allah SWT. Bukan manusia sahaja, banyak makhluk-makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, seperti dalam surah Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin. Apa maksud Alhamdulillahirabbil alamin? Al-alamin itu, tuan-tuan dan puan, apa? Alam, banyak alam di situ. Alam satu, alam dua. Apa yang alam satu, alam dua, alam tiga ini? Sebenarnya macam-macam alam. Alam manusia, kita ni alam manusia lah kita. Alam jin, alam haiwan. Haiwan pun bermacam-macam jenis haiwan. Apalagi alam malaikat. Alam malaikat, kubur, alam penghuni kubur. Apa lagi alam-alam. Makanya semuanya alam-alam dan rompan alamin, ini semua milik Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah lah yang memilikinya. Masya Allah, banyaknya alaman. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, maka dalam sebab Al-Quran ini diturunkan untuk manusia, untuk kehidupan di bumi ini saja, khusus untuk bumi sahaja. Dia tidak diperlukan di akhirat sana nanti. Dia tidak perlukan untuk penduduk di bawah tanah nih, orang yang sudah mati nih. Dan juga tidak diperlukan oleh yang berada dalam perut. Untuk kehidupan di muka bumi ini, panduan-panduan kita. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan, Islam menggalakkan kita untuk menjalinkan satu umat yang mempunyai perpaduan lah. Islam kan, berbagai kaum, berbagai agama dan sebagainya, maka kita akan bersatu padu. Dan juga perhubungan itu yang dibentuk itulah dalam keadaan harmoni. Harmoni maknanya kita sama-sama menjaga mulut, jaga perasaan orang, jaga tingkah laku, dan jaga. Betul, dalam Islam dia membawa, tuan-tuan dan puan, setelah kita punya akidah, maka kita kena aplikasikan nilai, adab, moral, peraturan, kena patuhi undang-undang, apalagi perlembagaan yang ada. Kemudian tuan-tuan dan puan ialah sifat-sifat mulia diamalkan, protokol dan sebagainya kena ada ya. Maka selain itu, Islam juga mengiktiraf. Iktiraf maknanya amat mengiktiraf kemuliaan dan harga diri manusia tanpa mengira rupa paras dan juga etnik. Tuan-tuan, Islam, tuan-tuan, kita tidak melihat kepada dia punya warna kulit. Oh, dia ini hitam. Oh, dia ini tak. Tidak. Oh, dia ini putih. Oh, dia tinggilah martabat. Oh, tidak. Islam tidak memandang ke arah itu. Yang Islam pandang, tuan-tuan, dalam daripada ayat ini adalah semua Islam ini, kata Rasulullah SAW, orang yang beriman, orang-orang beriman, orang Islam, orang mukmin, orang yang beriman ni,
ialah mereka yang apabila seorang macam badan, apabila badan sakit maka semua sakit. Begitu. Jadi orang mukmin begitu. Bila dia sakit, bila dia dalam satu orang yang sakit itu, maka kita pun rasa macam kita rasa empati. Sakit itu mesti ada. Kita pun rasa sakit, maka kita hendak tolong dia. Begitulah dalam Islam dan perempuan, begitu juga yaitu kita jika dia tidak mengira dia di mana, dia berada di utara sana, selatan dan sebagainya, ataupun warna kulit hitam, kelabu, kuning, macam-macam kan, rambut putih dan sebagainya. Islam dan perempuan dia cuma mengiktiraf kemuliaan dan harga diri. Harga diri tanpa melihat semua rupa, paras, besarkah perut, gemuk tidakkah. Islam tidak mengira itu. Etika Islam mengiktiraf yang diiktiraf adalah memuliakan orang ini mulia dan kita muliakan orang itu. Cakap yang bagus, cakap yang baik, dan dia ada harga diri sendiri. Masya Allah. Dan juga Islam dan perempuan adalah memberikan orang Islam, membenarkan orang Islam menjalin macam kita ini kan, Islam dengan Islam kita menjalinkan hubungan diplomatik, hubungan bermuamalah ya, sesama kita lah. Namun begitu, Islam juga membenarkan bermuamalah dengan orang-orang yang bukan seagama dengan kita. Di dunia itu perempuan, di dunia ini kalau kita Google Islam ini tidak ramai. Dia dalam 22% daripada 7 bilion manusia, 22% adalah orang yang beragama Islam. Termasuklah yang Syiah semua tu. Ada yang mengaku bahawa kami Islam, katanya Syiah. Tapi sebenarnya Syiah ini dia bukan Islam kalau menurut para ulama lah. Kalau ulama mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. Yang Islam ini yang ada yang satu menggunakan Al-Quran, Sunnah. Panduannya adalah Al-Quran, Sunnah, kemudian menggunakan apa lagi itu dalam fiqh, Al-Quran, hadis, qiyas, ijma' ulama, qiyas, istishab dan sebagainya. Kita menggunakan itu untuk berhukum dan beramal dengannya, kan? Jadi itu yang diamalkan oleh ahli sunnah jamaah berbanding dengan Syiah ini. Mereka ini menggunakan jurang ada kitab sendiri. Katanya itu Al-Quran yang lupa dibagi tahu oleh malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad. Dan juga mereka ini menekan, Allah alam lah. Tapi itulah dia punya agama kan. Tapi dari aspek tentang syu'ub tadi itu, Islam membenarkan ataupun yang bukan seagama dengan Islam itu, Islam membenarkan tentang bermuamalah dengan mereka selagi mana mereka ini tidak memusuhi Islam. Ada yang memusuhi Islam dan rupan. Kerana kami Islam, kenapa kami dimusuhi? Kerana kami Islam, kenapa kami disiksa? Sebab ini diceritakan dan rupan ada di sebelum kehadiran Islam pun sama. Kenapa kami dulu bukan Islam, tetapi setelah kami Islam kami disiksa? Islam maksudnya rupan nama Islam yang agama Islam sebelum Rasulullah pun sebenarnya agama-agama yang sebelum itu pun adalah agama tauhid. Sebagaimana yang dibawa oleh macam Nabi Ibrahim, dia bawa agama tauhid. Macam Nabi siapa lagi? Nabi Nuh. Semuanya mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Menyatakan Allah itu satu. Dulu lillahi macam masa zaman Nabi Nuh misalnya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu Nuh Rasulullah. Tapi setelah Rasulullah SAW, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad lah Muhammad Rasulullah, kan itulah kesaksian sebagai seorang Muslim, seorang Islam. Maka Islam menggalakkan juga tuan-tuan interaksi dan kerjasama yang melengkapi kehidupan antara satu sama lain. Tuan-tuan Islam, Islam ini dalam perhubungan saling kenal mengenali dan semua pelbagai bangsa membenarkannya. Masya Allah, sehinggalah tapi dia terbatas dengan akidah kita. Allahu Akbar. Kita hendaklah mendalami akidah kan, la ilaha illallah Muhammad Rasul. Kita kenal Allah Subhanahu wa taala, kita kenal Rasul kita. Para Rasul kita kenal sifat-sifat apa yang sepatutnya kita kena buat. Setelah kita kenal, kita kena memuja Allah Subhanahu wa taala. Memuja, puji, puja.
zikir kan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahman, ya Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Itu kita memuji Allah, memuja dan memuji Allah SWT, Tuhan kita. Mohonlah pada Allah SWT. Dan juga begitu juga dengan kita memuja Rasulullah SAW. Masya Allah. Kemudian keutamaan takwa. Takwalah. Dalam takwa teman-teman yang berada sekalian, setiap manusia adalah sama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Setiap manusia ini di sisi Allah adalah sama. Manusia ini sama di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak melihat seseorang itu berdasarkan kepada jantina ataupun bangsa, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memandang kepada hati dan amalan hamba-hambanya. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah tidak akan melihat kepada wajah paras kamu. Walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak akan melihat kepada rupa paras kamu, tetapi Allah akan melihat kepada hati kita ini. Teman-teman, diceritakan dalam Al-Quran, semua perkara zon, salah sangka ini salah, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pun terkejut, salah. Salah rupanya zon semua ini. Kita kadang-kadang bila kita lalu ke satu tempat kan, ini mesti penjahat nih, di hati bah. Padahal ya Allah, Hafiz Al-Quran, zon kan salah. Maka buangkanlah salah sangka itu dengan keyakinan, al-yakin. Al-yakin, bila kita membina keyakinan, kita tanyalah, Assalamualaikum. Kau ini siapa? Tanyalah, saya seorang Hafiz. Ya Allah, salah pula dia tadi. Masya Allah, ya Allah, ya Rahman. Kemudian teman-teman, Allah juga melihat kepada amalan-amalan yang kita buat. Amalan teman-teman, kalau kita lihat dalam surah Zalzalah, Iza zulzilatil ardu zilzalaha. Asalnya adalah amalan bacaan. Biasanya saya beramal dengan ayat ini sebab dia bagus. Dia bagus untuk saya dan untuk saya lah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Telah bertanya apabila telah berlaku hari kiamat. Idza zulzilat, apabila berlaku hari kiamat. Hari kiamat teman-teman, macam di sini di Rana dulu berlaku gempa. Macam kiamat. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil, maka keluarlah, wa akhrajatil ardu athqalaha. Masyaallah. Segala kandungan ini, bumi asqala. Wa qala al insanu ma laha. Apa yang terjadi sebenarnya ini, kata manusia? Itulah hari kiamat. Yauma yakunun yauma idzi yasdurun nas ashtatan li ya'malu faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Ini faman ya'mal mithqala. Kata Allah SWT, siapa yang beramal mithqala dzarrah, sebesar zarah, khairan yarah, akan dilihatkan kita punya amal perbuatan ini, amalan dan roban. Dan wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang beramal walaupun sebesar zarah jahat pun Allah akan nampakkan. Tapi ingat tuan-tuan, Allah Subhanahu Wa Taala membenarkan kita umat Islam. Maka tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, maka dari sudut amalan hamba-hamba kita ini, Allah Subhanahu Wa Taala kita akan melihatlah di akhirat sana. Masya Allah, amalan-amalan yang sebesar kecil kan. Itulah sebabnya kita kena beramal dan terus beramal dengan amalan-amalan yang baik. Kita boleh berzikir, mengamalkan amalan yang mudah, seperti la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Masyaallah. Tentu kadang-kadang kita lupa dengan zikir ini. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Dua sudah kan? Syahadah, salawat, kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ataupun la ilaha illallahul malik, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu kita boleh buat. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, dalam doa al-masarat. Masyaallah. Amalan-amalan itu amalan yang besar pahala dia. Yang saya bacakan tadi, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. La ilaha illallah, tidak Tuhan melainkan Allah.
wahdahu la syarikalah. Tidak ada syirik kepada Allah. Wahdahu, satu. Wahdahu, satu saja. La syarikalah, dan tidak ada syirik, tidak ada yang sebanding dengan Allah SWT. Lahul mulk, yang mempunyai kekuatan, kerajaan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Masya-Allah, masya-Allah. Besar demi pahala. Maka tuan-tuan kita kena beramal dengan ayat-ayat ini. Dan seterusnya tuan-tuan, sifat takwa menjadikan sifat takwa. Takwa yaitu kita merasa kita mahu yaitu tuan-tuan, takwa ini macam kita melakukan sesuatu perkara itu kerana Allah suruh. Allah paling suka tu. Dan meninggalkan sesuatu perkara itu kerana Allah tidak suruh. Allah larang. Itulah yang kita kena buat. Kerana dikisahkan tuan-tuan, ada satu kisah ni. Dalam satu kisah yang mana malaikat Jibril alaihissalam ini, ketika Allah Subhanahu wa taala siap menciptakan Jibril alaihissalam. Malaikat Jibril siap. Makhluk Jibril tuan-tuan, dia mempunyai 600, diceritakanlah, Allahu a'lam lah. Sebelah kanannya ni, sebelah kanan, kanan ke ni? 600 sayap, dan sebelah ini pula 600 sayap. Apabila malaikat Jibril ini dia terbang menggunakan sayap, sekali 600 sayap, masya-Allah. Dia gunakan semua keseluruhan itu, maka dia akan daripada hujung bumi ke hujung bumi. Kejap je, macam burung ada 2 sayap. Macam burung bibit 2 sayap. Burung helang 2 sayap. Kalau 600 besar lagi. Dan saat pernah keadaan kalau malaikat Jibril mengembangkan sayapnya, tertutup semua bumi ini. Masya-Allah, besar kan? Maka ketika Allah menciptakan malaikat Jibril ini, malaikat Jibril telah bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala 2000 tahun. Bersujud kepada Allah, sujud. Kita sujud macam solat sujud 2000 tahun. Maka Allah pun bertanya, kenapa kau bersujud kepada saya selama begitu lama, 2000 tahun? 2000 tahun akhirat. Maknanya berapa ribu tahun? 2000 tahun. Ketahuilah wahai Jibril, bahawa saya lebih suka, kata Allah SWT, sujud ini sujud yang bagus kepada saya. Tetapi saya lebih suka umat yang akhir zaman nanti sujud kepada saya. Kata Allah Subhanahu wa taala, malaikat. Itu adalah kisahkanlah Rasulullah beritahu Allah tuan. Saya lebih suka sujud makhluk yang akhir zaman, zaman kita inilah, zaman Rasulullah SAW, kerana mereka bersujud kerana atas arahanku. Salat subuh, salat asar, salat maghrib, isya, dan sunat semuanya adalah arahan Allah Subhanahu wa taala. Maka itu yang Allah lebih suka, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka jomlah kita solat, sembahlah Allah Subhanahu wa taala, ikut yang masa mauqut, masa yang telah ditetapkan. Maka tuan-tuan yang dirahmati sekalian, maka ketakwaan, sifat takwa yang ada wujud dalam kita ini, yaitu melakukan suatu perkara yang Allah Subhanahu wa taala suruh dan meninggalkan perkara yang Allah larang, menjadikan kita ini seorang muslim, seorang mukmin, menjaga hubungan sesama manusia dengan saling menghormati antara satu sama lain. Kita kena jaga hubungan kita sesama manusia, sesama makhluk-makhluk lain, dan hubungan kita dengan Rabb kita, Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala, perempuan yang berada di depan saya ini. Yang ini yang tengah duduk gini. Ingat, Allah Subhanahu wa taala suka kepada kita. Yang mana yang menjaga hubungan, maksud menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, kita jagalah dalam kita sirrun tafsirun, pada kesorangan atau ramai-ramai kita menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa berzikir, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ataupun baca ayat Al-Quran, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Kita baca qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masya-Allah, masya-Allah. Kita jaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita jaga salat, kalau puasa kita berpuasa. Kalau yang pergi haji, jagalah hajinya betul, ataupun umrah dan sebagainya, insya-Allah. Dan juga kita menjaga hubungan kita sesama manusia, tuan-tuan. Itulah sebabnya syu'ub tadi. Tuan-tuan, itulah kita kena jaga dari surga. Kita kena jaga hati orang, tapi orang tidak jaga hati kita. Itu semua ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Allah sengaja menguji kita. Tuan-tuan yang dirahmati sekalian. Pernah tak kita merasa bahawa Allah Subhanahu wa taala menguji kita? Kita mau yang ini, tetapi Allah mau sesuatu yang lain. Pernah kan?
maka ketahuilah bahawa ada pepatah Arab ataupun para ulama mengatakan bahawa ya Allah, saya lebih suka bila permohonan saya itu, ada yang cakap beginilah, ada yang memohon saya lebih suka apabila saya memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah tidak makbulkannya. Itu lebih saya suka, tapi saya akan jadi sedih. Tetapi saya lebih suka apabila Allah tidak makbulkannya, saya akan berusaha bersungguh-sungguh untuk untuk memohon untuk apa tuh? Untuk melakukan sesuatu yang Allah lebih suka. Apa yang lebih suka? Allah suka kita berdoa, tuan-tuan. Allah suka kita berdoa. Masya-Allah, tuan-tuan. Ingat hebat kan? Maka kalau Allah tidak memakbulkan doa kita, maka kita adalah lebih suka untuk melakukan doa yang lain, sebab itulah ibadah. Masya-Allah. Ada ulama cakap begitulah. Mungkin kita boleh ikutlah. Kadang-kadang kita nak kaya, ya Allah, kurniakanlah si harta yang banyak ya Allah. Tapi Allah tidak makbulkan sebab kita tidak mampu ke arah sana, dengan ilmunya sikit, dengan sifat borosnya kita dan sebagainya, amal pun sedikit. Tapi yang lebih kita suka, yang Allah yang membuatkan yang kita lebih suka ialah kita sentiasa meminta yang lain. Maghfirah, rezeki yang dirahmati, yang diberkati oleh Allah SWT. Masya Allah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, dan juga hubungan kita dengan sesama makhluk lain seperti haiwan, seperti alam, jangan mencemarkan sungai, jangan membuang sampah, jalan raya. Allahu Akbar. Itu hubungan kita dengan makhluk lain. Dan juga takwa ini menjana kepribadian mulia. Bila kita menjaga hubungan dengan Allah SWT, kita menjaga hubungan bila kita menjaga hubungan dengan Allah SWT, tuan-tuan dan puan, maka kita akan otomatik, dia secara otomatik kita punya kepribadian itu menjadi mulia. Allahu Akbar. Kita ke arah akhirat kan. Siapa yang mahukan akhirat, talabul ilmi, Allah. Siapa yang mahukan, man arada dunya, masyaallah. Man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Kata Allah Subhanahu wa taala, kata Rasulullah SAW. Siapa di kalangan kamu yang mahukan dunia, kena ada ilmu. Siapa yang mahukan akhirat, kena ada ilmu. Dan siapa yang mau keduanya, kena ada ilmu. Kan kata Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan, untuk siapa yang mahukan dunia, dia dapat dunia. Siapa yang mahukan akhirat, dia akan dapat dunia dan akhirat. Rabbana, ada di kalangan tuan-tuan manusia ini. Ada di kalangan manusia, kata Allah Subhanahu wa taala, yang hanya mahukan dunia. Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya Allah, ya wahai Tuhan kami mahukan kebaikan dunia saja. Nah, lihatlah kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah SWT, yang hanya mahukan dunia. Tapi orang beriman kepada Allah SWT, Rabbana atina fid dunya hasanah. Mereka berdoa kata Allah SWT. Allah mengajari kita lah ni. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, dan jauhilah kami daripada azab api neraka. Tuan-tuan, azab api neraka, tuan-tuan, neraka Allah Subhanahu wa taala ini besar. Neraka Allah Subhanahu wa taala ini, tuan-tuan, Allah, api dia itu sahaja telah daripada jadi merah, 1000 tahun dibakar jadi putih, dan 1000 tahun seterusnya dibakar menjadi hitam. Hitam kah? Lebih kurang begitulah. Tok siapa tidak tahu. Ada api jadi hitam. Bayangkan saja. Dan api neraka kalau masuk ke bumi, maka hancurlah. Oh, kecil jadi. Sebesar jarum jatuh ke bumi, maka hancurlah bumi ini. Dan Nabi Adam alaihissalam minta pada itu. Minta kepada Allah SWT, wahai malaikat, bagikan saya api. Sikit je daripada api neraka tu. Jadi sekali api neraka diambil kecil, dia basuh, malaikat basuh, kemudian dijatuhkan satu gunung, hancur gunung itu. Apa nama bacaan? Allah Akbar, dahsyatnya. Maka itulah jadi api. Jadi api, yang api sekarang itu jadi merah, biru sebenarnya itu kan. Warna biru yang panas kan. Allah Akbar. Itu semua ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maka yang menjadikan contoh dalam masyarakat tanpa mengira kaum dan bangsa, tuan-tuan dan puan, otomatis kita ni, bila kita menjadi kepribadian seorang mukmin, dia mempunyai kepribadian yang mulia, yang akan menjadi contoh kepada masyarakat. Menjadi contoh kepada masyarakat dari sudut tutur kata, perbuatan dan sebagainya. Jadi tuan-tuan dan puan, maka akhirnya apa yang perlu kita buat, tuan-tuan dan puan, pada
hari ini pada dalam jiwa kita, pada dalam diri kita ini perempuan, ialah yang pertamanya kita kena kuatkan kita punya akidah. Akidah yang pertama kita mau akidah, iaitu Tuhan kita Allah Subhanahu Wa Taala. Di dunia ini perempuan ialah di dunia kita kena mengenal Tuhan kita. Allah itu Tuhan kita. Kalau ada yang mengatakan bahwa dia tidak Tuhan, dia salah. Dia menggunakan dia punya otak dan pemikiran. Ada yang mengatakan bahwa dunia ini telah sudah ada. Tapi ingat, Al-Quran telah mengajar kita tentang dunia ini ada pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang akan mentadbir ataupun mengurus dunia ini adalah manusia. Masya Allah. Ini tuan-tuan perempuan yang sekalian. Kemudian yang keduanya, kita dalam punya adab, nilai. Kita akan mempunyai adab dan nilai. Adab, nilai, protokol, undang-undang, civic. Kita kena kuasai semua ini dalam diri kita ini dan kita aplikasikannya. Masya Allah. Dan seterusnya tuan-tuan perempuan, kita juga dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita juga dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan, mempunyai ilmu pengetahuan. Selepas nilai, kita ada ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan ini, tuan-tuan, adalah bermacam-macam ilmu pengetahuan. Seperti ilmu bahasa, ilmu sains, ilmu agama pun berbagai bidang. Kemudian ilmu-ilmu yang lain lah. Ilmu astronomi, ilmu sains, matematik dan sebagainya. Kita pelajari semua ini. Dan tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kita juga kena tahu bahawa selepas kita punya ilmu, kita kena mempunyai pelbagai kemahiran. Kemahiran yang kita biasa adalah kemahiran berkomunikasi yang baik, kemahiran bertutur, kemahiran dalam menyelesaikan suatu isu, kemahiran dalam komputer, kemahiran sebagainya lah. Itu yang dikehendaki oleh Islam. Kemudian tuan-tuan, kita hendaklah setelah kita dapat semua ini, kita hendaklah bagi tahu kepada semua orang. Kita sudah ada ilmu, kita sudah akhlak, kita sudah ada Tuhan, kita sudah mengenal Tuhan kita sudah ada adab dan akhlak yang mulia, kita sudah punya ilmu pengetahuan, kita sudah mempunyai kemahiran. Maka kita hendaklah bagi tahu kepada orang bahawa Allah itu Tuhan kita. Dan adab-adab yang kita kena laksanakan, adab Islamiyah, moral seperti amanah, itu kita kena laksanakan. Tanggungjawab, kita kena rajin, kita kena bersyukur kepada Allah SWT, kita kena rasional dalam mengambil keputusan dan sebagainya. Kita kena bagi tahu kepada semua orang lain. Itu tanggungjawab kita. Kemudian tuan-tuan, kita kena beramal dengan semua perkara ini. Setelah kita mendapat semua perkara itu, kita kena beramal. Maksud beramal di sinilah melakukan segala. Kita akan menggunakan analisis. Kalau saya buat begini, kalau saya buat begini, akan kesan dia macam ini. Dan kalau saya solat, saya akan masuk surga. Kalau saya akan solat, saya akan tenang. Kalau saya solat, saya akan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya Allah. Jangan kita buatlah. Dan dalam diri tuan-tuan, dalam dunia ini kita tidak banyak mihna, dugaan yang kita akan hadapi. Antara mihna, dugaan yang kita hadapi adalah seperti kita akan kadang-kadang kita lost kita punya jiwa, kontrol kan. Kita merasakan bahawa kita inilah orang-orang yang tidak berguna sekali. Maka pada masa itu kita melakukan satu motivasi diri. Kita kena jumpalah dengan pakar motivasi bahawa macam mana sih, baiklah minta panduan dan petunjuk. Minta panduan lah. Macam mana saya telah kehilangan Tuhan saya. Kehilangan Tuhan sebab terlampau kepada dunia. Maka jumpalah para ahli agamawan. Dan sebab selain daripada itu, kita akan merasakan bahawa dunia ini milik kita. Milik kita, Masya Allah. Ada yang memiliki dunia kan. Kalau dikisahkan tentang Nabi Khidir alaihissalam, Nabi Khidir alaihissalam tuan-tuan, bila kita beramal dengan kita misalnya, kalau seorang yang mengamalkan ilmu laduni misalnya kan, ila hadrati Nabi Khidir alaihissalam al-Fatihah, kita bacalah alhamdulillah rabbil alamin, hadiahkan. Dan kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita ini siapa di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Tidak, kita ini orang-orang berdosa, teman-teman. Maka kita menumpang nama-nama yang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala ini. Kita menumpang. Ya Allah,
dengan berkat perkiraan Allah, saya memohon agar menjadi orang-orang yang baik, murahkan rezeki dan sebagainya. Masya Allah. Dan kemudian tuan-tuan dan puan, kita juga banyakkan salawat, banyakkan baca Quran, zikir kepada Allah SWT. Itulah motivasi diri kita. Kita kadang-kadang lost control. Dan ingatlah bahawa dunia ini sementara. Dunia ini bukannya selama-lama. Kita akan berada di bumi ini mungkin dalam 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Tapi kita akan berada di bawah tanah nanti dalam beribu-ribu tahun. Sebelum menuju ke alam akhirat. Setelah ditiupkan sangkakala yang kedua, maka Allah akan bangkitkan semuanya. Suhu syirat. Suhu syirat ialah haiwan-haiwan yang telah mati. Kemudian husyirat akan berjalan bersama-sama dengan manusia ke padang mahsyar. Padang mahsyar itu di mana? Allah alam, mungkin di bumi ini yang telah Allah buat satu padang mahsyar, dikenal sebagai padang mahsyar. Dan perjalanan di antara padang mahsyar menuju ke surga, dia akan ada perjalanan 500 tahun itu kata ulama. Maknanya 1500 tahun perjalanan. Dan itulah pentingnya kita zikir kepada Allah SWT. Kehidupan kita di muka bumi ini, bila masuk ke surga Allah SWT, itulah sama seperti di surga Allah SWT, yang mana cumanya di surga ini keindahan itu ada. 2/3 daripada penduduk surga itu adalah umat Nabi Muhammad SAW. Maka kita minta kepada Allah SWT, ya Allah, gunakanlah surga. Allahumma inna, ya Allah, nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna, wa an walidina wa an jami'il muslimin muslimat wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah. Masya Allah. Jadi saya rasa itu saja untuk perkongsian pada hari ini. Yang baik itu dari Allah SWT, kurang tiba dari saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan sekian, terima kasih.